Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini dapat kita bersama. Insya-Allah pada malam ini saya akan teruskan hadis 173 sebagai sambungan perbincangan bab berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, iaitu hadis yang ke-34 di bawah tajuk ini, ataupun hadis 173 mengikut urutan daripada awal. Wa an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yajma'u ummati أو قال أمة محمد على ضلالة ويد الله على الجماعة ومن شذ شذ في النار. رواه الترمذي. Daripada Ibnu Umar, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesungguhnya Allah tidak akan menghimpunkan umatku, atau baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Allah tidak akan menghimpunkan umat Muhammad di atas kesesatan dan tangan Allah di atas al-jamaah, dan sesiapa yang terpencil, yakni terpencil dari al-jamaah, maka ia akan terpencil dalam neraka. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadirin dan hadirat, hadis yang ke-173 ini sebenarnya hadis yang sama seperti hadis 72 sebelum ini. Sebenarnya tidak jauh beza dari segi maksud itu. Cuma perbezaannya dari sudut lafaz itu. Mana kalau kita bincang apa sama saja. Cuma sekarang ini kita nak bincang dalam konteks, oleh kerana hadis ni Nabi sebut dalam bentuk lafaz-lafaz yang berbeza dan lebih ringkas maksudnya, dan kehendak daripada kata-kata Nabi ni sebenarnya agak lebih tegas, lebih bersifat tahzir, peringatan, di mana Nabi sebut dengan jelas bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak menghimpunkan umat aku, ataupun syak perawi dia syak, apakah disebut ummati ataupun ummata Muhammad, maka dia sebut kedua-duanya. Ini salah satu bentuk amanah kejujuran dalam periwayatan hadis. Sama ada Rasulullah sebut innallaha la yajma'u ummati 'ala dhalalah, ataupun Allah sebut innallaha la yajma'u ummata Muhammadin 'ala dhalalah. Dia teringat apakah sebut ummati ataupun ummata Muhammad. Walaupun kebanyakan ulama dikata yang lebih kuat dari segi sandarannya adalah innallaha la yajma'u ummata Muhammadin ala dhalalatin, yang memberi erti bahawa Allah tidak menghimpunkan umat Muhammad sehingga semuanya menjadi sesat. Tidak. Kalau ada berlaku kesesatan daripada ajaran asal yang dibawa oleh Nabi, ia berlaku di tempat-tempat tertentu sahaja, tidak berlaku secara keseluruhan. Mungkin dalam sesebuah negara ada berlaku, itu pun tidak menyeluruh. Sedangkan umat Islam ni bersifat alami, dunia, bukan bersifat setempat di negara-negara tertentu sahaja. Tidak. Kenapa Allah sebut begini? Kenapa Nabi sebut begini? Sebabnya pengalaman umat terdahulu, kita kata yang pernah menganut agama samawi sebelum agama Islam yang dibawa oleh Nabi ni, kalau sesat tu sesat semua. Cuba kita tengok ajaran Kristian tu asal daripada hak Nabi
kata hak betul asal tu. Cuba tengok ada ke ajaran Kristian hak masih tegak di atas ajaran asal seperti mana yang dibawa oleh Nabi Isa sekarang ni? Tak ada. Kalau ada tunjuk. Paling tidak dia kena tunjuk kitab hak asal tu. Bukan dalam bahasa Arab, bukan dalam bahasa Inggeris, bukan dalam bahasa Melayu. Tunjuk yang asal. Kitab pun tak tahu mana ada. Kitab pun sudah hilang keaslian. Orang Kristian sendiri pun tak ditengok kitab dia hak asal seperti yang diturunkan oleh Nabi Isa. Menganggap Nabi Isa itu sebagai Ibnullah itu. Tapi apakah akan berlaku pada umat Nabi gitu? Tidak. Ini jaminan daripada Allah. Sesat tu berlaku sehingga masuk neraka lah Nabi sebut dalam hadis-hadis sebelumnya. Dan jumlah yang ramai. Tetapi nak kata sesat sehingga keseluruhan khususnya dalam bab akidah tak mungkin berlaku gitu. Gitu. Apa jaminan Allahnya? Wa yadullahi 'alal jamaah. Tangan Allah di atas al-jamaah. Ini dia ada maksud dia, saya akan sebut selepas ini. Sesiapa yang terpencil daripada jumlah umat Islam yang ramai, yang menjadi anut kebanyakan dari segi amalan pun serupa seluruh dunia. Siapa dia tak serupa dengan hal tu? Jangan kira tempat kita saja Islam ni. Islam ni jangan kira tempat kita saja. Kita kira serupa tempat kita belakang ni, kita kira betul lah Islam hak Nabi gitu. Tak. Saya pernah dikunjungi oleh seorang Palestin. Dia ni bermazhab Syafi'i. Dia bermazhab Syafi'i. Bila dia mari tengok ni, dia kata ni, dia tanya saya lah. Dia kata kenapa? Dia kata jadi sini dia kata mazhab Syafi'i mana dia kata. Sebab dia tengok sini amalan mazhab Syafi'i. Sebab dia mari, dia jelajah, dia mari tu nak kutip derma untuk dana Palestin lah. Jadi dia ni tumpuan dia lah pada masjid-masjid besar lah, masjid-masjid yang dikira ramai. Kebetulan ni pergi Masjid Rondal. Pada Masjid Rondal tak besar mana, mana salah pergi situ, saya pun tak tahu lah. Bila pergi tu dia sebut dia tidak pergi mana-mana pun pelik. Dia Syafi'i juga, dia mazhab Syafi'i juga, tapi tak serupa dia tu. Dia pun heran pakai kitab mana. Masalah saya pun tak tahu. Jadi kenapa berlaku jadi tidak sama tu? Tu dia tidak sama tu, dia gini ada. Jadi tak sama tu tak tahulah maksud dia tak sama ni mana hak asal. Sebab dia nya memang pun dia betul-betul ikut aliran Syafi'i. Banyak tak sama, bukan kata semua tak serupa, adalah tak sama tu. Jadi tak sama tu dia tak boleh nak rujuk dalam kitab dia hak deng. Tu saya kata tak tahu, kena ngaji lagi barangkali. Kena seolah-olah begitu, kena ngaji banyak lagi dah tu. Siapa tak jumpa tu. Jadi ringkas ceritanya hadirat. Kalau dalam bab semaya ni dok, kalau beza pun tak banyak sebenarnya. Tak okey, mungkin Nabi semaya 4-5 kali sehari Nabi semaya. 5 kali sehari. Tak okeylah beza sehingga jadi pelik. Mana kalau beza sikit-sikit, hak ni akad tangan, hak ni dak sekadar tu ada. Tu ada tu. Lepas tu gerak tangan ketika tahiyat. Hak beza kecil-kecil gitu, hak tu tak kira. Ni siapa beza berat dak tu boleh katakan tak ada lah kalau semaya. Boleh katakan tak ada. Tu. Sehingga bila kita tengok tu kita kata tidak Islam lagu ni. Tak ada kalau bab semaya gitu. Temu hak lain-lain tu adalah sikit-sikit. Misalnya lepas semaya, amalan lepas semaya, amalan ni ada sikit-sikit. Jadi hak sikit-sikit tu pun sebenarnya dia ada kaitan dengan Nabi. Jadi dia tak tahu. Jadi perbezaan-perbezaan gitu kita boleh semok lah. Kita boleh semok. Macam mana, kenapa berlaku gitu, kena semok lah. Baik, tak apalah hadirat. Cuma yang dimaksudkan dalam ayat ni sesat. Mana setengah perbeza, tidak siapa sesat pun. Al-ikhtilafu ummati ala rahmah, walaupun ulama kata hadis tu tidak kuat, lemah hadis tu, tetapi makna dia ulama terima. Mana perbezaan yang dikatakan menjadi rahmat ni, perbezaan hak lagu mana? Itu perbezaan yang memudahkan, bukan perbezaan yang menyusahkan dan menyesatkan, tidak. Sebab dia perbezaan ni dia memudahkan kita. Contoh ginilah kita kata tak, kita duduk di dalam masyarakat Melayu Islam kita di Malaysia ni tak. Kalau dalam bab setuh lelaki perempuan tu kan, suami isteri, bata kita pakai, memang ada pun pendapat tu oleh kita. Dalam mazhab Syafi'i kebanyakannya pakai tu lah. Tapi bila kita nak pergi ke Mekah nak, kita pun taklid mazhab lain. Mana kita ambil tu, tidak akan menyenangkan tu. Paling tidak gitu kita nampak. Jadi hak tu tidak jadi sesat tu. Bukan khilaf hak tu hak disebut dalam hadis ni, bukan khilaf hak jenis-jenis gitu. Ni khilaf ni menyebabkan jadi sesat. Tu.
Jadi hak ni khilaf hak ni paling tidak dua perkara. Dan kita bicara dia semua hak ni saya nak sebut atas hak ni. Hak Nabi kata tidak akan berhimpun mak aku di atas kesesatan. Mana kesesatan yang langsung tidak serupa dengan hak Nabi. Jadi boleh jadi ada berlaku satu mazhab besar, mazhab pak atau mazhab besar. Misalnya kita tahu mazhab Malik, tidak gini, strik itu. Hak tu gitu berlaku lah kira-kiranya. Hak tu bab kecil-kecil tu. Hak tu tak jadi sah bukan maksud beza hak tu. Sebab hak tu tak jadi ni hak sesak ni maksudnya siapa semaya jadi lain, tak ada nas lah dia buat tetes semaya misalnya. Ataupun sesak dalam bab akidah. Sehingga jadi masuk neraka. Dalam hadis ni sebut ni wa man syadza finnar. Siapa dia yang menyeleweng daripada ajar rasa, dia akan terpencil dari neraka. Maknanya bukan sesak, bukan khilaf dalam bab furuk fiqh ni. Cuba kita tengok. Tu secara umumnya gitu. Okey, cuba kita tengoklah. Pertama sekali Nabi kata umat aku tidak akan berhimpun di atas kesesatan. Umat aku tu umat mana? Umat yang telah menerima ajaran Islam. Dia sebut sebagai ummatul ijabah. Selagi dia panggil ummatul dakwah. Mana umat Nabi hak ada sekarang ni, hak ada di zaman Nabi dan zaman seterusnya yang belum memeluk agama Islam. Hak ni dia panggil umat dakwah. Yang mana kita yang telah ijabah, yang telah terima Islam ni wajib dakwah dia. Jadi hak Nabi kata tidak sesak dalam hadis ni hak masuk Islam dah. Kalau hak tidak masuk Islam tu tak ai sebut sesak, memang sesak dah tu. Tawakkil awal-awal lagi tu. Kita kata orang kafir mun sesak. Dia kata bila akan masuk Islam? Nah, memang tak payah, tak kecek dah tu. Ni maknanya hak duduk dalam Islam dah. Masuk Islam dah. Tiba-tiba jadi sesak. Apa masuk Islam tiba-tiba jadi sesak tu apa? Hak tu kata man syazza tu sebab dia telah menyeleweng daripada ajaran asal. Jadi sesak ni bila dia tidak ikut ajaran Nabi, tu makna sesak. Ada setengah tu sesak dalam ibadat, dalam bab fiqh, tak ikut cara ibadat Nabi. Sesak tu, tapi hak ni tidak menyebabkan masuk neraka. Tapi hak tu masuk nerakanya hak sesak dalam bab akidah. Sesak dalam bab akidah. Misalnya kita kata Syiah, Mu'tazilah, Khawarij, Syiah misalnya. Jadi dia terima Syiah dalam bentuk amal lah. Semaya cara Syiah, semua cara Syiah misalnya dah. Tu memanglah. Hak tu sesak masuk neraka tu. Tapi kalau beza-beza dari segi semaya, dari segi ibadat-ibadat, perbezaan dari segi khilaf yang muktabar, yang khilaf kerana pemahaman hadis, sahabat khilaf. Kan kita bincang semalam tak? Bagi yang ikuti kelas Nasai ni. Khilaf parah tu. Hak ni pun cekak ada hadis hak ni. Hak ni pun cekak ada hadis, bukan seluruh hadis. Sahabat khilaf. Siapa Abu Musa kata pening aku? Abu Musa Syari sahabat juga. Naknya khilaf tu tidak termasuk dalam hak ni. Sebab ada kedua-dua hadis. Cuma kena ngaji apa jadi dua hadis tu apa? Lepas tu macam mana ulama faham hadis yang berbeza? Itu dia ada kaedah dia. Satu pengajian khusus lah pula. Kalau saya tanya hadis-hadis tak biarlah tak. Nak yang khilaf sahabat ni. Kena marah sahabat lah. Yang marah saya tolong ayat ni. Ataupun tengok dia lah kitab ni. Khilaf seorang yang bersetubuh dengan isteri dia ni, mana kalau tak keluar air mani, ramai ulama kata tak perlu mandi wajib. Bukan seorang dua. Zubair ibn Awam, Talhah bin Ubaidillah. Tu antara yang kata. Patut ramai lagi tabi'i begitu juga. Tapi hak jumhur ulama kata memang kena mandi wajib walaupun tak keluar air mani, asalkan dia telah jimuk. Setara mana nak khilaf? Abu Musa kata aku jadi penipal loh. Hak ni kata di kalangan sahabat pun khilaf banyak ketemu. Akhir sekali Abu Musa kata aku pergi jumpa Aisyah radhiyallahu anha. Dia ayat Aisyah, dia kata berasa Allah, dia kata penipal dia atas khilaf bab ni. Di kalangan sahabat Muhammad sendiri. Buat nak tanya pun rasa malu soalan begitu. Dia ayat Aisyah. Aisyah kata malu dia tanyalah, aku ni ibu kamu. Aku ni ummahatul mukminin. Tanyalah. Rupanya bab tanya malu nak tanya, moga bab sek nak tanya orang tina muftiah, bukan muftiah. Nak malu nak tanya ya. Aisyah kata tanyalah, aku ni kan ibumu. Aku ni isteri Nabi, ibu lah, ibu orang Islam. Dia pun sebutlah gitu. Nak ayatnya khilaf je. Khilaf lagu tu dalam keadaan ada dalil, sebut oleh kita ni dalil. Ulama kita bila bicara ni, ni dalil ulama yang mengatakan tak wajib. Bukan kata tak molek, tak wajib. Molek semua kata molek, cuma nak letak hukum wajib ke tidak tu. Nak ayatnya khilaf. Jadi khilaf tu tak termasuk dalam hak kita bincang ni. Hak ni khilaf ni siapa jadi masuk neraka ni khilaf lagu mana?
Khilaf ni makna, cuba tengok silah mudah tulis dah dak. Mughara tu pakai tak baca ni no. Cuba tengok. Terlebih dahulu, apa maksud Nabi sebut umatku tidak akan sepakat dalam kesesatan? Apa maksud? Ni saya ambil dalam kitab dan kita berkongsi maklumat. Bukan hak kita sendiri, kita ni jom baca hak ulama ya. Saya ni tak mampu nak ulas diri tu, tengok hak ulama. Kita cuba faham bagaimana ulama khilaf dalam bab ni. Yang pertama, tidak sepakat di atas kesesatan yang tidak bersifat kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan untuk sepakat di atas kekufuran jauh sekali akan berlaku kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setengah ulama kata gitu. Mana umat Nabi ni dia boleh berlaku khilaf, tetapi boleh berlaku umat Nabi tidak akan sepakat di atas sesat. Sesat ni banyak. Sesat ni banyak ada. Sesat dalam akhlak. Hak ni jadi sepakat. Khilaf tu dikatakan sesat. Bila khilaf maknanya khilaf tu dikatakan sesat. Tiba-tiba umat Nabi sepakat atau tu. Tak mungkin berlaku. Tu. Maksudnya khilaf apa? Khilaf dalam bab kufur ataupun tidak. Makna kekhilafan mereka tu di atas satu bentuk kekufuran. Jadi sepakat di atas kufur. Jadi pakat ikut kufur belaka. Itu maksud dia. Tak ada gitu umat Nabi. Ini pendapat pertama. Sebab kalau khilaf tidak sesat tu saya sebut kan sangat banyak lah di hadirat. Memang banyak. Kalau tidak tak ada siapa jadi mazhab. Bukan sekapak yang mazhab ni. Banyak mazhab Bukhari. Banyak mazhab ni. Kalau ni kata gini. Kalau kita bincang tentang bab khilaf ni hadirat. Masa saya ngaji dulu, kita bincang tentang khilaf masa ngaji dulu. Ngaji dengan Maulana, bincang tentang khilaf mazhab ni kata bincang. Akhir sekali Maulana kata, ada seorang ahli fiqh terkenal di Malaysia juga, di Kedah dia ngaji banyak dah, katanya 40 tahun dia ngaji fiqh. Bila ngaji fiqh ni khilaf saja. Akhir sekali orang tanya, boleh berlaku ni. Boleh berlaku. Dah bila orang tanya dia ingat. Muka dia ingat banyak masalah. Akhir sekali hak ni kata oleh hadirat tu lah, akhir sekali boleh berlaku. Boleh berlaku tu maksud dalam disiplin ilmu lah. Kok tak boleh? Dia kata tak boleh. Tapi yang banyak masalah dia tengok, boleh juga gini pun. Hak jenis boleh juga tak apa. Hak jenis boleh juga tu tak apa dalam bab setengah-setengah perkara. Bukan semua perkara. Hak tu tak termasuk dalam kita bincang ni. Gitu asasnya gitu. Hak ni maknanya siapa perekat jadi kafir, sesat kafir masuk neraka. Nak sepakat kepada umat Nabi? Tidak. Ini pendapat pertama. Ada ke tidak berlaku kita? Ada, tapi tidak sepakat. Yang kedua, yang dimaksudkan umat aku tidak sepakat di atas kesesatan ni, mana sepakat di atas ijtihad ulama yang terbukti salah. Tak ada. Tak ada tu. Tu. Sedangkan kita tengok kalau ulama ni kalau ijtihad dia tak salah. Wallahu a'lam. Kalau tak tepat tu ada, tu mengikut pandangan ulama. Sebab tu kaedah dalam agama kita, mana orang ulama yang layak ijtihad, yang ada autoriti dalam bab ijtihad, bila dia ijtihad katakanlah salah, dia boleh sah pahala. Jadi bila sebut salah boleh sah pahala, lagu mana cerita tu? Maknanya kesalahan dia tu bukan dalam bab khilafiyah. Ijtihad dalam ada kata tidak tepat ataupun tidak betul. Kalau dah betul tersalah boleh sah pahala. Maknanya bukan sesat tu. Sebab tu boleh pahala. Kalau sesat boleh pahala ke mana? Jadi ulama kita buat kaedah pun dia mengambil kira dah ni. Dan ijtihad ulama tu walaupun dikatakan tidak sesuai, tapi dia tidak terbata dengan ijtihad lain. Sebab ijtihad tu dia tidak salah. Pertama sekali, hak orang panggil ijtihad ni dia dalam bab fiqh. Orang tak ijtihad dalam bab usul akidah. Tak ada ijtihad sebab apa kata terima terus tu. Kalau dalam bab fiqh, kalau ijtihad pandangan ulama dia tak salah. Kalau dia tak ada autoriti lah. Kalau dia tak ada autoriti. Tak salah. Cuma kita tak sepakat sebab bila kata ijtihad dia bukan kata-kata Nabi. Pandangan ulama setelah melihat nas yang begini banyak, maka dia menggunakan kaedah-kaedah dalam keadaan dia mampu. Dari segi bahasa Arab, kaedah dia guna, usul fiqh, semua dia guna. Ilmu-ilmu usul tu, maka dia buat keputusan. Itu keputusan hasil ijtihad, dia tidak seperti keputusan Nabi hak jelas. Dia tak serupa tu. Jadi hak ijtihad tu kita boleh pakai mana-mana pun. Nak pakai hak ulama ni pun boleh. Kena ingatlah. Cuma bagi sebuah kerajaan Islam, bila pengamalan tu dalam bentuk hubungan dengan manusia, kerajaan kena tentukan. Misalnya bab nikah kahwin, kerajaan kena tentu. Bab muamalat, sistem muamalat perniagaan tu kerajaan kena tentu. Sebab apa? Sebab dia melibatkan hubungan dengan orang lain. Kerajaan kata kena pakai hal di sini. Kerajaan berhak.
Tapi kalau dalam kih-kih yang melibatkan urusan peribadi, bak semaya, urusan peribadi, buat puasa. Nah. Hak ni semaya dia nak letak sini, letak tangan. Hak ni letak perut, hak ni letak bawah pusat, hak ni letak atas sikit pada hari. Hak ni letak sangat pun ni. Hak tu hadirat ikut kita lah, kamu ada belaka tu kan. Tak boleh kita paksa orang mu kena letak sini. Apa? Sebab aku rasa hak ni betul. Mu rasa. Orang lain tidak rasa gitu. Hak tu tak apa beza tu. Tapi kalau dah lebat nikah kahwin, tak boleh. Sebab dia melibatkan perceraian, melibatkan hak orang lain. Bila masuk mahkamah, payah. Suami kata saya mazhab Maliki. Isteri kata saya Hambali. Tok Akin kata hamba Hanafi. Peguam pula kata hamba Syafi'i. Lepas tu nak pakai mana? Jadi kita kena mesyuarat dulu. Nak pakai mana? Jadi pening. Jadi kajian atas nama institusi agama dalam bab nikah kahwin, oleh kerana terpakai mazhab Syafi'i sini, dia kena ikut tu bab tu. Tapi kalau dalam bab ibadat biasa lah yang melibatkan peribadi kita, fardu ain, tak apa. Tak jadi masalah pun. Dan kita bila kita nak amal satu-satu pandangan tu kena faham lah ini pandangan. Kecuali hak jelas Nabi sebut gini, tak boleh. Hak jelas, hak ijma'. Ijma' tak boleh. Selagi perkara tu tidak ijma' tak apa. Cuma bagi setengah orang tu dia kata hak ni lebih kuat. Dia ikut tu tak apa dalam bab tu, tidak jadi masalah. Tu bukan maksud dalam, tidak masuk dalam topik perbincangan kita. Hak ni siapa mereka jadi sesat. Misalnya, saya sebut contoh hak berlaku tempat kita. Ni bukan dalam bab fiqh, dalam bab kepercayaan. Hak kita kata isu tawassul kubur tu. Tawassul ni boleh, ada dalam hadis. Tawassul dengan amalan, tawassul dengan doa orang hidup. Kita pergi jumpa orang hidup lah. Hak kita tengok dia nampak juru, orang soleh kita kata doa lah kat orang tak ayah. Dia pun doa, hak tu tawassul tu dia panggil. Boleh, hak tu semua ulama kata boleh. Hak ulama kata tak boleh, dan ada juga sebagai ulama yang kata boleh. Ni bab tawassul diminta doa dengan orang mati misalnya. Ulama kata tak boleh. Tak boleh tu tak boleh lagu mana? Ulama kata tak boleh tu bukan bab afdal tak afdal, bab syirik dengan tidak. Ni tak boleh. Ni kena beringat, dia tak serupa dengan bab khilaf letak tangan sini, tak serupa tu tidak. Jangan kata serupa, kalau serupa berat benar tu. Khilaf tangan lagu mana? Tak. Cuba kita tengok dalam mazhab Syafi'i kita berilah. Bila kita tahiyat asyhadu an la ilaha illallah naik gitu. Tak turun-turun tu. Dia kata ni kuat makan tokat Ali. Dahsyatlah dia hadrat. Berat otak tu. Itu nak ayatnya isbat. Kita kata Allah sama-sama pun Allah lah Tuhan. Itu maksud isyarat. Setengah tu kata lepas Allah tu isyarat Allah, lepas tu turun semula seperti asal. Setengah tu pusing nak yang tidak Allah saja. Benda tu khilaf. Jadi kita nak pakai mana? Hak tu dari segi tarjih ya. Dia tak serupa dengan ulama kata tak boleh minta doa dengan orang mati, dengan minta supaya orang mati doa untuk kita. Moga dia mati dah. Ni biasanya kubur wali lah hak berlaku khilaf ni. Hak berlaku syubhah ni. Bab apa? Itu termasuk dalam bab syirik. Bukan bab fiqh tu bab syirik. Ni bab akidah. Bab yang melibatkan usuluddin. Khilaf lagu tu hadirat bahaya. Hak tu lah kita termasuk dalam bab ni. Siapa jadi sesat. Maknanya khilaf ada kata tidak jadi syirik lagi, boleh lagi. Tak jadi syirik lagi. Apa maksud tak jadi syirik? Ni kata syirik dah. Khilaf lagu tu dia tak boleh main-main. Bukan khilaf bab musim tangi akak tu naik dak tu. Tak serupa tu. Hak tu khilaf berat. Khilaf tu lah ulama minta supaya kita hindari daripada khilaf. Jadi ulama yang kata minta dengan doa dengan orang mati tu syirik. Ada ulama kata gitu. Hak sepatutnya kita doa kepada dia supaya Allah ampunkan dosa dia. Hak ni kata tak. Tidak syirik lagi tu memang boleh. Sebab gini lah ada dalil-dalil bagi dia. Jadi maknanya dari ni hak mana hak sepakat, mana tak sepakat. Hak tak sepakatnya kita ambil mudah lah supaya ni kita tidak nak. Jadi hak tak sepakatnya ada kata syirik, ada kata tidak. Hak sepakatnya mana? Kita doa kepada dia. Hak tu hak sepakat. Sepatut kita ambil hak sepakat tu. Hak tu asal pun ada hadis je lah. Lepas tu ada pula bentuk larangan-larangan Nabi tentang kubur ni. La taj'alu qabri qubura. La taj'alu qabri. Jangan jadikan kubur aku ni seperti masjid. La taj'alu qabri masajidah. La tatrudin nasara wal yahud. Jangan kamu ikut sunnah Yahudi dan Nasara dalam bab kubur ni. Taj'alu qabra anbiya'ihim masajida. Pokok Yahudi Nasara ni dia menjadikan kubur nabi-nabi mereka sebagai tempat ibadat, masjid. Jangan jadi gitu. Nabi sebut. Tiba-tiba Allah uji kita, kubur Nabi duduk dalam Masjid Madinah.
Setengah orang kata tu tak apa tu kubur, bukan masjid tu. Hak dia likung tu bukan masjid, masjid tu hak sekeliling tu ya. Muka asal pun bukan masjid tu, rumah Aisyah tu. Jadi khilaf-khilaf lagu ni khilaf hak berat, hak menyentuh bab kufur ataupun tidak, syirik ataupun tidak. Hak ni kena ambil jalan keluar, jangan buat tu. Hak tu terbaik. Lepas tu kalau tak buat hak tu pun ada masalah ke kita? Kurang ke agama kita? Tak juga. Lepas tu kalau tak boleh buat tawassul tu, tak ada ke cara lain hak nak tawassul hak boleh ada. Apa tak buat tu? Betul lah Tok Guru almarhum Tok Guru Menteri Besar Kelantan kata dulu. Dia kata orang Melayu kita ni dari sepohong pokok naka tu tak. Puluh-puluh buah naka kita baru sebutir, dia tengok tu. Buah naka sebutir ni hak baru ni jangan setuh, jangan tengok, jangan ambil. Hak lain puluh-puluh butir ambil gilah nak makan, nak gola, nak sayur. Dak dia tengok sebutir tu hak baru tu. Hak banyak lagi hak molek tu tak ambil cara. Sifat manusia gitu. Jadi kita kena faham tu. Hak ni nak Nabi sebut sebab hak tu siapa perekat jadi syirik ya. Syirik ni berat pada sesat lagi. Gitulah. Jadi maknanya hadirat boleh faham maksud saya tu, maknanya kita ni kalau dalam buat amalan ni hadirat cukup banyak lagi yang kita tidak buat. Ni. Yang kedua, pendapat ulama yang tidak sepakat pada ijtihad yang salah. Kalau adalah berlaku ijtihad tu salah, umumnya ulama sebut lalu, tak ada orang akan sepakat dalam bab tu. Itu salah pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga, ni tidak sepakat di atas kekufuran dan maksiat, tak ada. Umat Islam tak akan sepakat. Walaupun kadang-kadang kita tengok sesebuah negara tu dah, boleh kata kita tengok amal lah. Masyarakat dia duk amal ajaran salah dengan adat negerinya gini sampai tertinggal sunnah Nabi, terlindung sunnah Nabi sehingga orang tak boleh nak amal sunnah setengah-setengah tempat tu. Tapi tempat tu ya dia tidak semua. Hal tu Nabi sebut boleh berlaku sesak sekapung, tapi seluruh dunia tidak. Tidak mungkin berlaku gitu. Hak ni besar ni kalau kita nak banding antara ajaran Nabi dengan ajaran Nabi Isa, Nabi Isa dak hak Muhammad. Sebab itulah ulama kata hak lebih jelasnya la inna Allah la yajma'u ummata Muhammad. Hak tu lebih terang lagi daripada umat aku. Allah tidak menghimpunkan umat aku dengan Allah tidak himpunkan umat Muhammad. Ramai ulama kata umat Muhammad ni hak lafaz umat Muhammad ini hak lebih kuat. Baik. Kemudian dalam hadis ini juga disebut wa yadullahi 'alal jamaah, tangan Allah berada di atas jamaah. Kata Imam Al-Jazari, dia kata jamaah yang dimaksudkan dalam yadullahi 'alal jamaah, jamaah yang dimaksudkan di sini adalah jamaah yang komited dengan ajaran Islam yang sebenar. Pasti akan mendapat penjagaan dari sisi Allah SWT. Jadi yadullah tu macam bahasa kiasan lah. Maksudnya Allah pasti akan jaga umat Nabi Muhammad ni yang ikut jamaah. Jamaah ni kita bicara jamaah sahabat, Ahlus Sunnah wal Jamaah tu. Mana kumpulan umat Islam yang betul-betul mengikut sunnah Nabi. Mana kalau kita tengok dia tu kita nampak sunnah Nabi. Bukan nampak amalan dia, tapi nampak amalan sunnah Nabi. Hak tu yang dimaksudkan. Ini mengikut Al-Jazari. Yang mana mereka ni keberkatan mereka kerana sentiasa ikut sunnah Nabi ni, akhir sekali mereka dapat ismatullah. Mereka dijauhkan dari perasaan takut dan jiwa yang tidak tentera. Akhir sekali mereka jadi tenang, sakinah tu. Tu mereka menegakkan Islam sebenar dalam masyarakat. Ni kata Al-Jazari. Ni maksudnya. Al-Fattani dalam kitab Majma' dia, Majma'u Biharil Anwar nama kitab. Bukan kitab Syiah tu. Tu kitab Syiah Biharul Anwar, ni Majma'u Biharil Anwar. Jadi Al-Fattani bukan Fattani, Fattani. Al-Fattani guna ta bukan ta. Al-Fattani dalam kitab Majma'u Biharil Anwar dia ada sebut, dia kata ketenangan dari Allah dan rahmat dari Allah hanya akan diperolehi oleh kalangan yang hidup mereka selarah dengan sunnah. Dia jadi tenang. Mereka jauh dari perasaan takut dan keluh kesah. Apabila mereka melencong dari ajaran yang sebenar, maka akan hilang sakinah, ketenangan itu. Ini kata Al-Fattani. Kemudian jadi kalau kita tengok dalam hadis ni, dalam kenyataan ini, tak apa, kita tengok ke depan. Kemudian Nabi sebut, Nabi kata waman syadza, sesiapa yang terpencil, syazan terpencil dan terpisah daripada jamaah orang Islam yang benar, terpisah daripada jamaah orang Islam yang benar-benar beramal dengan Islam, maka mereka akan ke neraka, finnar. Dalam Jami' Tirmizi disebut ilan nar,
dan ianya bermaksud mereka terpisah dari orang Islam yang akan masuk surga dan mereka akan dicampak ke dalam neraka. Baik. Dalam hadis yang kita baca ni, man syadza syadza finnar. Sesiapa yang terpencil daripada umat Islam teramai yang mengikut sunnah ni, maka dia syadza finnar, dia terpencil dalam neraka. Tetapi dalam riwayat Tirmizi disebut man syadza syadza ilan nar. Guna ila. Dia jadi makna lain. Makna ke dia? Mereka terpisah dari orang Islam yang akan masuk neraka dan mereka akan dicampak ke dalam neraka. Itu maksud dia bila ada ilan. Jadi pisah tu bila? Pisah bila nak masuk surga, masuk neraka tu. Tu. Ini maksud. Jadi hak ni khilaf dalam bab usul lah kira-kira. Ataupun setengah ulama sebut khilaf dalam bab ibadat tu, tapi dia buat ibadat langsung tak serupa dengan Nabi. Tak boleh nak kait dengan Nabi. Tak ada asal dalam perbuatan tu. Hak tu boleh terpisah juga. Hak tu boleh terlibat masuk neraka je. Dia kena ingat hadirat. Saya sebut ni acak kali dah. Bila sebut masuk neraka ni, kena faham lah. Ada yang kekal, ada yang tidak. Jadi bila kata orang Islam masuk neraka, maknanya dia akan masuk surga juga akan datang. Tapi nak ayatnya kesal tu boleh bawa pada neraka. Kalau dia sesat tu bab akidah, siapa kekal dalam neraka. Tapi kalau sesat tu dalam bab-bab yang tidak melibatkan akidah, mana sesat tu menyebabkan masuk neraka, boleh sampai situ, tapi taklah kekal. Itu maksud dia. Baik, pedoman dan panduan hadis. Yang pertama, umat Islam tidak akan sepakat di atas kesesatan. Jika berlangsung kesesatan dari ajaran asal, ianya bersifat setempat, tidak menyeluruh. Ini maksud tidak berhimpun itu. Yang kedua, ijma' orang Islam adalah benar. Orang Islam bila dia ijma' di atas sesuatu, mesti di atas kebenaran. Tak ada ijma' sahabat ke, ijma' ulama kurun pertama ataupun siapa sekarang ni pun ulama ijma' dalam satu hal, tiba-tiba perkara tu sesat. Tak mungkin, mustahil. Itu maksudnya. Ada ulama sesat, ada. Dianya ulama. Hak Berelui, kita panggil Berelui, Syekh Ahmad Ridha Khan tu lah. Kemarin alim tu 9 buah kitab tulis bab usuluddin, ngaji habis Bukhari Muslim tu. Tapi jadi sesat apa? Kita terlibat dengan tarikat, terlibat dengan pahaman ni, akhir sekali puja Nabi lebih-lebih sehingga akhir sekali menganggap Nabi ni tak mati. Bila dia selawat dia tak khusi bawa dia, sebab dia yakin Nabi mari walaupun tak nampak pun. Sebab dia kata bagi yakin memang tak nampak. Kena waktu tak apa-apa. Bawa dia ni. Bacalah buku tu tahu dia. Sampai begitu sekali. Akhir sekali jadi sesat. Tapi nak kata semua jadi gitu ijma', tak ada. Tapi kalau ajaran lain memang berlaku ijma' di atas kesesatan. Orang Islam yang dimaksudkan adalah ulama mujtahidin. Orang Islam tidak mungkin ijma' di atas kesesatan. Jadi ijma' orang Islam mesti benar. Jadi orang Islam yang disebutkan tu siapa? Ulama kata orang Islam yang dimaksudkan dalam hadis, dalam kitab-kitab tu maknanya ulama mujtahid. Bukan kalau dari kalangan ahlus sunnah saja. Tidak dikira ijma' orang awam. Bila sebut ijma' ni dia tidak melibatkan kesepakatan orang awam seperti kita ni. Orang tak erti apa sekarang ni. Jadi maksud ijma' ulama mujtahidin. Yang ketiga, Imam Al-Munawi menyebutkan dalam Al-Jami'us Saghir, dia kata yang dimaksudkan dengan umatku adalah ulama. Ini kata Imam Munawi. Imam Munawi ni ulama hebat lah. Sebab kalau kita baca hadis memang ada nama dia. Dia ni. Dia kata, Nabi kata, innallaha la yajma'u ummati ala dhalalah. Ummati tu ataupun umat Muhammad, maksud umat aku ataupun umat Muhammad dalam hadis ni maknanya ulama, bukan orang awam. Kata Al-Munawi. Sebab kalau kata orang awam tak ada iktibar tu, tak ada nak kira tu. Kerana mereka menjadi ikutan masyarakat. Jadi masyarakat jadi sesat kiri dia. Sebab tu ustaz, ulama, kalau dia jadi ikutan, kalau orang ikut dia dalam bab kesesatan, salah. Ikut dia tapi dia tu salah, jadi ulama pengikut, dia menanggung beban dosa besar tu. Berat katlah hati-hati tak? Berat katlah. Yang keempat kata Imam Baghawi, al-jamaah mengikut tafsiran ahli ilmu adalah ahli fiqh dan ulama. Wayadullahi 'alal jamaah, cuba tengok dalam teks tu, wayadullahi 'alal jamaah, tangan Allah tu maksud sininya maknanya Allah akan jaga ni orang yang ikut jemaah ni. Jemaah ni siapa dia jemaah ni?
Jemaah di sini maksudnya ahli ilmu yang terdiri daripada ahli fiqh dan ulama. Ibnul Mubarak ditanya tentang maksud jemaah dalam hadis ni. Ditanya Ibnul Mubarak, beliau jawab mereka adalah Abu Bakar dan Umar. Oh, dia begitu lah. Zaman dia bukan zaman dia. Bila orang tanya siapa dia jemaah kena ikut, mesti ikut jemaah tu. Saya nak Bakar, saya nak Umar. Dia ambil kepala sahabat tu paling besar. Apa dia Abu Bakar dengan Umar? Dia sebut gitu. Lepas tu bila Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar mati, maka dikatakan kepada dia mereka berdua telah mati. Dia sebut pula Sayyidina Uthman, dia sebut pula lepas tu. Nak ayatnya dia nak ajar masyarakat sahabat tempat kamu rujuk dalam bab nak faham ajaran Nabi. Kita nak faham ajaran Nabi ni kena tengok sahabat amal macam mana. Sebab tu hadis-hadis ni kalau kita buntu pemahaman hadis wajib tengok sahabat faham macam mana. Tu kata Ibnul Mubarak. Maka ada pula ulama lain kata maksud jamaah tu maknanya orang Islam yang telah terbukti kehidupan dia adalah sunnah. Yang kelima kata Syuraih, sesungguhnya sunnah sudah tetap. Syuraih ni dia faham hadis ni bila sebut jamaah ni mana orang yang betul-betul ikut sunnah Nabi. Ahli sunnah wal jamaah lah maksudnya. Ahli sunnah wal jamaah mana orang betul-betul ikut sunnah Nabi. Nabi buat gini, buat gini lah. Kalau orang ikut sunnah Nabi, dia tak akan kata, gini pun boleh juga. Betul, hak ni sunnah Nabi tapi hak ni pun boleh juga. Tu bukan ahli sunnah tu. Lepas tu nak panggil ke dia ustaz? Ikutlah. Tapi jangan panggil ahli sunnah. Ahli sunnah, dia, kalau jelas Nabi buat gini, dia buat gini. Kata Syuraih, sesungguhnya sunnah sudah tetap. Dan ianya mendahului kias. Maka ikutlah sunnah. Dan jangan melakukan bid'ah. Parok tu tinggal tu. Tinggal lah sebuti. Jangan melakukan bid'ah. Dan melakukan bid'ah. Parok tu. Macam mana boleh tinggal jangan tu? Dan jangan melakukan bid'ah. Maknanya bila sunnah tu telah tetap, jangan dikiyah-kiyah lah. Jangan dikiyah-kiyah. Yang keenam, Imam Tirmizi meriwayatkan hadis ini dalam tajuk Awailul Fitan. Mula-mula berlaku fitnah. Fitnah mula-mula berlaku bab bid'ah lah sebenarnya. Baik. Imam Tirmizi meriwayatkan hadis ini dalam tajuk Awailul Fitan, awal-awal fitnah. Dalam sanadnya terdapat perawi yang bernama Sulaiman bin Sufyan At-Taimi. Beliau adalah dhaif. Mana hadis ni ada ulama kata dhaif kerana hadis ni asalnya riwayat Imam Tirmizi. Dalam riwayat tu sanad lengkap dia ada seorang yang bernama Sulaiman bin Sufyan At-Taimi dan beliau ni ulama kategorikan sebagai perawi dhaif. Bahkan Imam Bukhari menghukumkan Sulaiman bin Sufyan sebagai munkarul hadis. Mana dia meriwayatkan hadis, mana dia ni telah meriwayatkan hadis, mana riwayat dia bercanggah dengan orang yang lebih sahih pada dia, maka riwayat dia jadi riwayat mungkar. Oleh itu hadis ni dhaif. Tetapi dalam kajian ulama hadis, dia kata walaupun hadis ni dhaif tetapi makna dia disokong oleh banyak hadis-hadis lain yang tidak dhaif. Sokongnya hadis-hadis lain itu yang menguatkan hadis ni, sokongnya itu dia panggil syawahid dalam pengajian hadis. Syawahid. Tu. Seperti ginilah contoh syawahid supaya mudah faham saja. Misalnya ada orang cerita kepada kita, kita tu tak percaya dia sebab acak kali dia pelawak. Dia kata aksiden parok, dia kata. Dia mari lewat, dia janji pukul 3, pukul 5 baru sampai. Dia kata Allah minta maaf lah, dia kata. Aksiden 2 tepat tu. Kat kita pun kena sama dah ni kali kepak dia mau pelawak ni. Kalau dia janji. Jadi hari tu sebab nampak ria sangat dia ayat. Kita pun telefon ke guru kita. Betul ke? Demo lalu jalan tu betul ke ada aksiden? Kau tu kata betul. 2-3 orang kata betul. Jadi betul tu kita pakai hak dia ke pakai hak kawan tu? Kita pakai hak orang lain tu. Cuma kita terima hak dia ni kerana orang lain. Tu dia panggil syawahid hak tu. Kalau nak pakai hak dia tak boleh. Tu mudah faham. Jadi nampak zahir kita terima hak dia ni, sebenarnya kita terima hak orang lain. Hak tu hak orang lain tu yang menguatkan cerita dia ni, tu dia panggil syawahid. Gitu mudah faham. Seperti mana disebutkan oleh Ibn Hajar dalam kitab At-Talkhis dan disebutkan juga oleh Al-Hakim dalam Mustadrak. Kenyataan ini menunjukkan, menjadi petunjuk bahawa hadis ini ada asal. Hadis ini ada asal. Mana boleh diterima lah. Kalau kata dhaif pun kena tengok riwayat lain. Ada semakna dengan ni. Gitu. Jadi gitulah hadis hadirat. Kemudian hadis yang ke-174 ni kita bincang minggu depan lah. Sebenarnya lebih kurang baca lalu. Tak apa ni. Panjang juga ni. Kita bincang semula lah minggu depan lah insya-Allah.
Jadi hadirat tu kena ingat satu kau lah dalam perbincangan kita ni. Mana kita ni bila kita nak buat ibadat, kita betul-betul kena pastikan ibadat tu biar betul-betul daripada Nabi. Hatta selawat pun. Allah ni memang banyak sungguh selawat kita tengok. Banyaklah beratus tidak sampai beratus lah. Berbelah-belah selawat. Jadi kalau kita tengok Nabi ajar bab selawatnya ada lebih ke 7 ataupun 9 ya. Lepas tu nak amal-amal ustaz. Kalau tanya gitu saya jawab gini, kalau tanyalah. Biar tak tanya pun. Gini hadirat. Kita nak amal selawat sangat ni bab apa? Bab apa yang nak amal sangat selawat ni bab apa? Nak dapat kelebihan. Moga ada kelebihan. Siapa dia ajar kata selawat ni ada kelebihan? Nabi. Lepas tu masa Nabi ajar tu ada dah keselawat ni. Nabi kata siapa dia idza dzikra ismi, apabila disebut nama aku, maka dia tidak selawat. Orang itu gedebuk, orang itu tak dapat syafaat banyak hadis Nabi. Masa Nabi ajar selawat orang Muhammad ni ada dah ke tak? Ada dah ke tak? Tak ada lagi. Lepas tu hak Nabi royak hak boleh pahala. Selawat mana? Hak ni tak lahir lagi. Hak ni zaman milenium lahir. Jadi makna hak Nabi kata selawat orang lebih hak mana? Mana? Hak ada dalam kitab sahih tu lah, dalam hadis. Amal tu hak paling sahihnya hak kita baca di tahiyat akhir tu. Allahumma salli ala Muhammad. Itulah tahiyat akhir tu. Tu hak paling sahih. Dalam banyak-banyak selawat Nabi ajar, ulama kata hak tu paling sahih. Bapa ya tak siamah hak tu nak ambil lain tu apa? Betul lah ustaz saya ni bukan Maulana, ustaz lain. Dia kata orang kita ni dia tukar tai kuba dengan suara. Bila letak dalam pinggir tai kuba dengan suara, dia gegah tai kuba, suara itu ambil sebab dia nampak serupa gak hidung sombak. Bapa jadi lagu tu pelik, saya tak faham tu. Bapa dia ambil selawat hak ni hak tidak daripada Nabi. Hak Nabi ada bukan sebanyak. Tak kena tu. Lepas tu duk dakwa saya ke Nabi. Hadirat dalam kitab ulama kumpul khusus setiap hari ni gapo dia hak Nabi buat dengan tetap sehingga kita boleh katakan sunnah 1000 amalan sunnah sehari semalam. Setiap kenyataan itu disertakan dengan dalil-dalil hadis yang sahih. Setebal ni buku ditulis oleh Abdullah Ali Ju'aithi. Apa tak sama tu? Amal kat hak tu habis dulu. Lepas tu kalau habis hak tu Quran, mana Quran? Quran. Baca tu ada. Cukup dah untuk tak perlu kita ambil orang lain kan. Bila ambil orang lain itulah jadi pertikaiannya. Itu gitulah nasihat saya tidak kalau kita nak selamat kita ikut jelas daripada apa yang Nabi ajar. Cuma saya nasihat semualah. Jangan kita mencelarukan masyarakat dengan menghukum orang. Tak gitu. Cuma kita amal. Bila kita ni amal pakai amal sunnah, ja'al haq wa zahaqal batil. Hak tak betul dia akan hilang sikit-sikit gitu ya. Dia tak boleh lawan hak betul. Dia kalah hak tak betul. Cuma dia tu pernah satu ketika tegak dalam masyarakat sebab sunnah jarang diamalkan dengan sebenarnya, dengan sepenuhnya. Begitulah hadirat, insya-Allah minggu hadapan ni kita sambung hadis yang ke-174. Ada sekitar 6 hadis lagi, tak silapnya habislah. Lepas tu kita masuk kitabul ilmi. Biar betul akidah faham molek baru kita kecek bab ilmu pula. Tu maksud dia. Tu. Kalau kata betul stesen dulu baru dia bunyi suara, lepas tu kita buat kira lah tu. Seolah-olah gitulah. Saya rasa setakat itulah dulu. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.